Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Selamat bertemu kembali dalam channel saya. Hari ni kita nak bincang pula kertas 1 Kelantan. Okey. So, kita mulakan nombor 1. Uh, pasangan manakah adalah betul? Okey, pasangan ni kena tengok kuantiti apa? Okey, dan juga jenis apa. So, uh, jawapan nombor satu direct answer lah eh. jawapan untuk satu adalah ayam Okey, berat adalah kuantiti vektor kuantiti yang mempunyai magnitude iaitu nilai dan juga kuantiti yang mempunyai direction arah Okey, jarak bukan kuantiti vektor salah jarak adalah kuantiti skala halaju adalah kuantiti vektor pecutan adalah kuantiti vektor Nombor dua, graf manakah menunjukkan P bertambah secara linear. Okey, saya highlight perkataan linear. Apa maksud linear pelajar? Linear bermaksud lurus dan automatic C salah. Kerana graf C bukan graf lurus. So kita ada tiga contender, tiga calonlah untuk jawapan. Okey, tapi kita akan cancel juga D kerana P bertambah increases. Adakah P bertambah untuk jawapan D? P berkurang. Salah. So kita tinggal A dengan B. A juga akan jadi salah kerana bermula di origin. Untuk bermula di origin kita panggil directly proportional, berkadar terus. So nombor 2 B. Nombor 3 <coughs> Uh, an object will remain at rest or continue moving unless it is acted upon ok, yang ni adalah berkaitan dengan inisial inisial melibatkan hukum gerakan Newton pertama ok, nombor empat acara suka mereka menggunakan prinsip keabadian momentum so, nombor empat tengok betul-betul jawapan dia prinsip keabadian, keabadian momentum ataupun principle of conservation of momentum adalah berkaitan dengan hukum Newton, gerakan Newton yang ketiga, Newton third law of motion yang juga melibatkan collision. Ha, mana satu yang melibatkan pelanggaran collision? D. Okey. Nombor 5. Sebijik bola sepak berjisim 0.5 kg m ditendang dengan daya 30 Newton F dalam masa 0.5 saat T. Berapakah impulse? yang dialami oleh bola. Impulse formulanya Ft sama dengan M kurungan V tolak U. <coughs> so kita kira sebelah kiri pun impulse. Kita kira di sebelah kanan ni pun kita dapat juga nilai impulse. So nak pakai yang mana? Kita pakai yang mana cukup maklumat. Hmm, itu di sebelah kiri. Kita ada force. Kita juga ada time. Kalau nak pakai yang sebelah kanan, tak sesuai Kerana kita tidak ada maklumat Velocity awal dan velocity akhir So, FT adalah Formula untuk Impulse Force adalah 30 Time 0.5 <coughs> Ok, kita total up di situ Kita dapat 15 eh? 5, 30 darab 0.5 Maksudnya 30 darab 1 per 2 Ya betul, 15 Okey, nombor 6, sebiji bola plastisin berjisim 0.05 kgm dilontar dengan halaju 10. Okey, dilontar. Adakah dia akhirnya berhenti? Belanggar dengan dinding. Ah, ha? berlanggar dengan dinding dan melekat pada dinding. Cantik. Itu bermaksud halaju awal dia 10, halaju akhirnya kosong, kerana telah melekat pada dinding. So tak bergerak. Bila tak bergerak halajunya kosong. Jika masa impak, the time of impact T is 0.2, berapakah magnitude daya impulse? Impulsive force. Impulsive force F sama dengan M kurungan V tolak U bahagi T. Formula impulse tadi, kita bawa time turun ke bawah sini. Dapatlah impulsive force. Okey, kerja seterusnya adalah substitution gantian 0.05 kurungan halaju akhir 0 tolak halaju awal 10 bahagi dengan uh, 0.2 okey tu uh, selesaikan semuanya awak akan dapat 2.5 newton kalau saya laju awak boleh pause eh puaskan video ni kalau saya awak boleh lajukan video ni ha, Depends lah kepada awak punya pace eh. Ok, tujuh Satellite J mengambil masa 20 minggu untuk mengorbit bumi Ini adalah orbital period T untuk J Ok, kedudukan satelit J adalah 4 kali lebih jauh dari bumi berbanding K Yang ini adalah orbital radius Ok, kejap lagi kita tengok lah. Ha. Berapakah berapa lamakah tempoh satelit K mengorbit bumi soalan suruh cari apa orbital period untuk K ok uh, untuk soalan ni kita ada dua satelit dan ciri sepunya untuk kedua-dua satelit ini satelit J dan satelit K adalah kedua-duanya mengorbit bumi kalau macam gini bentuk bumi satelit yang pertama iaitu satelit J mengorbit bumi satelit K juga oh, K juga mengorbit bumi so disebabkan kedua-dua satelit mengorbit objek yang sama kedua-dua satelit J dan K boleh dikaitkan melalui hukum Kepler ketiga Hukum ha, Kepler ketiga begitu apa Kalau ada dua benda yang mengorbit benda yang sama Di square of orbital period Adalah sama dengan cube of the orbital radius T square berkadar terus dengan R cube Melalui formula Kita akan dapati bahawa T square bila bahagi dengan R cube akan sama dengan T square bahagi R cube yang nah, ni dalam uh, video yang lepas pun saya ada cerita uh, Tapi bukan soalan pengiraan kot okay. Okay, Sebelah kiri kita akan buat objek pertama Sebelah kanan objek kedua Objek pertama kita let Let us take J as our first object So J kita letak sebelah kiri K kita letak sebelah kanan Macam gitu So sinilah hubungan antara J dengan K kedua-dua kedua-duanya disebabkan mengorbit mengorbit objek yang sama iaitu bumi so kita boleh hubungkan dia macam gini ok kita ganti maklumat T square untuk J kita dah ada ke belum? ada 20 minggu so 20 kuasa 2 ok yang ni R ni kita relax dulu ok kita tulis dulu T K square yang kita nak cari ha, Kita letak tanda plus siap Kemudian kita baca lagi sekali ayat maklumat daripada soalan Ok, untuk confirmkan Kedudukan satelit J adalah 4 kali lebih jauh dari bumi berbanding K ha, Kita baca lagi sekali Kedudukan J adalah 4 kali jauh ha, Maksudnya J ni 4 kali ganda jauhnya daripada Okay. so saya punya drawing ni ada sikit pembetulan lah disebabkan j adalah 4 kali ganda lagi jauh so yang ni sebenarnya j j yang di luar lah sini j sini k ha, ada sikit pembetulan di situ Okey, ini maklumat apa Or maklumat yang diberi ni adalah orbital radius so kita let our j as 4 sebab 4 kali ganda and kita let R kita sebagai 1 uh, ha, 1 kali ganda so uh, sorry R pula dah K kita dia kata J adalah 4 kali ganda so J 4 kali ganda jangan lupa letak cube juga sebab yang kita gantikan adalah RJ dengan RK ha, Cube dia masih kekal di situ So, matematik lah 20 kuasa 2 Okey, bahagi 4 kuasa 3 Tekan kalkulator 20 Kuasa 2 Bahagi dengan 4 kuasa 3 4 Kuasa 3 Okey, kita dapat 25 Per 4 iaitu 6.25 Okey Yang ini adalah maklumat TK square Hati-hati yang -hati kita ada lagi urusan yang belum selesai Ada square kat situ kan Maka untuk dapat TK sahaja Kita kena square root 6.25 ni Square root kan 6.25 Dapat berapa? Kita ambil square root answer 6.25 Okey, dapatlah 5 per 2. Bila tukar dalam pecahan, dapat 2 point. 5. So, 2.5 week. Tak muat nak tulis tu. Hmm, saya harap tulisan saya nampak lah. Eh. Okey, saya baik. Okey, nampak. So, B. Nombor 7. Okey. Saya so, ni melibatkan Kepler's second. Sorry, Kepler's third law. Kepler's third law. Eh. So, orang tanya hukum apa ni? hukum Kepler ketiga. Hmm. Okey. Pun banyak keluar trial tahun ni eh Kepler ni. Boleh tahan eh. Saya nampak yang Kepler third law banyak. First law tak jumpa lagi first law dengan second law. Okey, nombor 8. Rajah menunjukkan satu objek berjisim M bergerak dalam bulatan berjari R dengan kelajuan linear V. Objek ini mengalami daya memusat okay, centripetal force graf manakah menunjukkan hubungan antara F dan R ok apabila M dan V dimalarkan ok apa hubungan antara radius dengan centripetal force kalau lagi besar radius adakah lagi uh, tinggi centripetal force ataupun sebaliknya ha. ok nombor 8 ni adalah A kalau kita rujuk kepada formula centripetal force okay. Cuba kita tengok senarai formula ada tak? Mana dia centripetal force? Ada tak? Ha, ni Nombor 11 Centripetal force is F equals to mv square over r Awak cuba tengok Bahagian R, radius dan juga F Satu ke atas, satu dekat bawah Bermaksud, kalau radius putaran itu jadi besar maka centripetal force akan semakin kecil ok jadinya apa jawapan bagi soalan tu nombor nombor 8 adalah A ya. Ha, semakin besar radius semakin kecil centripetal force macam tu Okey. Satelit geopegun berada dalam orbit khas dikenali sebagai orbit geopegun. Orbit bumi geopegun. Antara penyataan berikut manakah benar tentang satelit geopegun. Ha, ini pun selalu keluar. Geopegun means dia ada orbital period yang sama dengan 24 jam. So, longer. Salah lah. Ha? Siapa yang ada satu, salah. Sini, salah. Sini, salah. Ha, tinggal 2 dengan 3 atau 2 dengan 4. Okay, kita tengok dulu. 2 confirm betul berada di atas tempat yang sama Arah gerakan sama dengan arah putaran bumi Betul Kalau tak dia tak boleh stay lah So nombor tiga betul Okay uh, Imagine satellite ni bukan Dia uh, Kalau bumi mana boleh duduk tempat sama kan Tidak tak dapat lah image tempat lain Bahagian bumi yang lain So dah so dua Dua dan tiga saja B Sepuluh Ha, dah masuk gas law eh. Kalau awak baca sekaligus Awak dapat Uh, tahu bahawa soalan ni gas law Hati-hati pelajar bila gas law Suhunya mesti tukar ke suhu mutlak uh, Absolute temperature yang berada dalam unit Kelvin So T1 awak adalah 27 tambah 273 300 Kelvin uh, Terus buat eh Kemudian uh, suhu 35 ni Kita tambah juga 273 Kita dapat T2 kita berapa? 35 tambah 27 3 308 ah, ha, ok kemudian maklumat-maklumat ha, lain seperti tekanan ini adalah tekanan awal P1 <coughs> berapakah tekanan dalam tayar tersebut? soalan minta P2 ha? so apa hubungan P dengan T? ni G luzak eh? P dengan T So PVT Ok PVT Kita tengok hubungan dia Pressure Temperature Operasi apa? Bahagi Kan tu P Lepas tu ada per T Maksudnya bahagilah tu P1 T1 Sama dengan P2 T2 Ok kan <coughs> Sorry <coughs> check boleh mic saya okey ke kan pecah pula suara so, so p2 is actually uh, kita gantilah kita try ganti terus kan p1 210 t1 300 p2 t2 adalah 308 ok kita buat selesaikan matematik itu p2 adalah 210 bahagi 300 darab 308 Okay And your answer should Give you How much? Sepatutnya dapat C eh 215.60 Kilo Pascal Hati-hati pelajar Okay Untuk kesekian kalinya Pastikan Unit Ataupun suhu ditukar ke dalam unit Kelvin. Tukar kedua-duanya sekali dalam unit Kelvin. Okey. Kalau awak ganti tanpa tukar dia dalam Kelvin, awak tak akan dapat jawapan yang betul lah. Okey. Tulet. Ini termasuklah Charles Law sebab dia ada VT ya. Eh. Charles Law pun ada temperature. Boyle's Law tak apa. Boyle's Law tak melibatkan suhu. Ha. Yang ni kalau terlibat suhu kena tukar Kelvin. 11. Uh, the characteristic of a gas that act as a cooling agent in the cooling system of a refrigerator ok refrigerator ni tugas dia apa nak menyejukkan ok fungsi peti sejuk adalah menyejukkan dia ada tube di belakang peti ais tu yang mengandungi cecair dan cecair tu mestilah mudah meruap ok easy to evaporate kenapa mesti mudah meruap kerana to convert liquid to gas as to allow more heat to be released to surrounding to outside lah surrounding kalau okay, paper tu tanya kenapa mesti mudah meruap kerana pertukaran daripada liquid kepada gas itu membantu membebaskan haba lebih banyak ke persekitaran itu jawapan dia 12 Diagram 2 shows the cooling curve Okay cooling curve Changing from gas to solid Okay kita try fill in tengok Sini gas Okay Kemudian daripada gas ni Some of Some of the gas bertukar menjadi liquid Sini dah completely jadi liquid Yang ni adalah liquid plus Liquid plus solid dan nah, ini adalah solid lah Completely Tukar kepada solid Kenapa? Hmm, okay Okay <coughs> uh, Soalan tanya At which stage A specific Latin hit Sekali lagi pelajar Dalam tiga video yang saya bincangkan ni Tiga negeri yang kita dah bincangkan dah uh, Keluar lagi Latin Nampak tu Famous tak? Famous Later apa maksudnya? Sepatutnya by right awak tengok video ni awak dah boleh sebut lah apa itu later nah. Eh? Ha, haba yang di bebaskan okey tanpa mengalami sebarang perubahan suhu. Saya ulang tiga kali dah. Tiga video, tiga video lah saya ulang. Okey. So, latent heat ada dua tempat di sini lah Yang mana perubahan suhu tidak terlibat. QR dan juga TU. Ha, awak kalau nak tembak pun, tembak tu mesti berasas tu so, nak tembak QR ke atau TU ok ok yang lain jangan tembak lah maksudnya pilihan jawapan-jawapan lain tu macam PQ dah salah uh, RT juga salah 50-50 <coughs> now ok next part bahagian perkataan tu adalah vaporization vaporization adalah proses sama ada daripada liquid bertukar menjadi gas atau gas bertukar menjadi liquid uh, mana tempatnya liquid jadi gas, gas jadi liquid ataupun antara mana satu mana satu di antara berikut lah kita ada gas, liquid ni gas, liquid ha, nampak? so jawapan will be QR, QRB lah QR adalah B ok senang je kan soalan ni sebenarnya kalau awak tahu teknik nampak flow cara jawab dia easy lah kan number apa saat je dah boleh dah boleh a uh, save masa untuk soalan pengiraan lain lah yang lebih tinggi sikit aras dia kan okey right, 13 tenaga haba sebanyak 21600 tenaga haba simbolnya apa q digunakan untuk meningkatkan suhu sebuah sebuah blok logam 0.8 kg ni jisim M Daripada 30 kepada 60 Di sini dua dia bagi awak maklumat perubahan suhu Berapa banyak? 30 Okey Berapakah? How? What is the specific heat capacity? Nilai C lah Of the metal block So Q sama dengan MC delta theta M adalah jisim, C adalah specific specific heat capacity yang kita nak cari. Delta theta adalah perubahan suhu. Okay, kita rearrange, kita dapatlah Q bahagi M delta theta. Ganti nilai. Q berapa? 21600 bahagi jisim 0.8 yang didarab dengan perubahan suhu 30. Ok uh, Cuba kira tengok Pause dulu Awak sepatutnya dapat C13 Jawapannya 900 JKG negatif 1 Degree Celsius negatif 1 Ok 14 Raja manakah yang betul Bila gelombang air merambat dari kawasan dalam From deep to shallow Wavelength dia panjang Kepada wavelength yang pendek Video yang lepas Dah cerita dah Okay. So kita cari yang jauh-jauh-jauh Lepas tu dia jadi dekat-dekat ha, Kita cari yang tu dulu Jauh-jauh dekat-dekat Yang ni sama Salah Okay Ni jauh-jauh-jauh dekat-dekat Okay mungkin Ni jauh-jauh dekat-dekat Ni sama Salah So tinggal B dengan D ha, Apa beza B dengan D Dalam Dalam kejadian ataupun Propagation Of a wave from deep to shallow what happen is refraction refraction ni apa perubahan arah okey berlakunya perubahan ha <coughs> arah gelombang apabila memasuki kawasan cetek daripada dalam ke cetek berlaku perubahan arah B ada perubahan arah tak? Tak ada Wave pergi sini straight Sini pun straight juga Hmm tak ada perubahan arah Salah lah So D is the correct answer Yang mana perubahan arah berlaku Kalau kita buat normal line di sini eh. Normal line dekat garis ni Kita dapati bahawa Gelombang itu dibengkokkan Dia <coughs> sengit sikit kan Dibengkokkan So tu ciri-ciri pembiasan Change of direction Okay So 14 jawapannya Dadu 15. yang manakah menunjukkan destructive interference interference memusnah apa maksud memusnah memusnah bermaksud amplitude menjadi kosong amplitude selepas superposisi menjadi kosong okay, contoh A A bertembung dengan A ha, arah yang bertentangan ni A bertembung dengan A akan dapat 2A ni membina ni jadi 2A, makin besar amplitude dia B pun sama Yang ni lembangan bertemu lembangan True Overlap dengan true Yang ni dapat negatif 2A Yang ni dapat 2A ha, C baru betul Ni A Sini negatif A A tambah A tambah negatif A Dapat apa? Kosong Amplitudenya kosong Inilah contoh destructive interference Okay ah uh, d tak tepat kerana masih berbaki a ni negatif a yang ni 2a dia masih ada e lagi amplitude dia masih ada kita mencari amplitude yang kosong okey 16 tunjukkan susunan radah yang digunakan dalam eksperimen interferen gelombang bunyi okey kita ada label-label kat situ x dah ada a dah ada d dah ada right jarak antara dua bunyi kuat x meningkat dia nak x akan meningkat bila ha, bila kx akan meningkat kita tengok formula interference lambda sama dengan ax over d jadi soalan tanya x kan kita letak x di depan kalau x sama dengan jadi apa lambda d bahagi a so, kita highlight bahagian x ha, yang faktor-faktor mempengaruhinya duduk di sebelah kanan ni Okey. Betul tak untuk jawapan A? X akan meningkat <coughs> kalau jarak antara dua pembesar suara meningkat. A meningkat. Betul ke A meningkat X meningkat? Salah. A mesti berkurang baru X meningkat. Okey. So A dah salah. Alhamdulillah. B, diameter pembesar suara bertambah. Yang ini kita tak pernah lagi lah cerita pasal diameter pembesar suara ni kerana tidak terlibat dalam formula interference ok C. Frekuensi audio bertambah salah ingat tak saya kata semua fenomena daripada pantulan pembiasan pembelawan interference semuanya melibatkan frekuensi tidak berubah frekuensi always unchanged mainlah apa pun Pantulan ke Biasan ke Apa pun Semua frekuensi Tidak berubah So the answer is D uh, Jika Jarak antara pembesar Suara dan bunyi Dikesan D bertambah So bila D bertambah Betul ke X bertambah Betul Kerana dua-dua berada di atas uh, D besar X pun akan besar Okey, lagi 17 Raja menunjukkan sinar cahaya bergerak dari udara ke medium X. Apakah indeks biasan medium itu? Okey, indeks biasan medium ni kita nak kena fit in the the apa? Apa dia panggil ni? Sudut lah. Ha, sudut nak pakai apa? Okey, so untuk mencari indeks biasan n adalah sin i over sin r. Okey, syaratnya adalah I dengan R ni kita jangan salah pilih Ok ha, Apa maksud jangan salah pilih tu Jangan salah pilih Ok <coughs> Maksud saya jangan salah pilih adalah I mesti datang dari kawasan less dense, R mesti datang dari ke, daripada Sudut daripada kawasan tumpat denser Ok So dalam kes ni Kita ada let's let us tengok dekat sini P tak terlibat dalam jawapan kita kerana P bukan sudut apa pun sudut mesti diukur dari garis cahaya ke normal line garis cahaya normal line ni garis cahaya normal line garis cahaya normal line so P tak terlibat mana boleh ukur dari cahaya ke tebing tak betul P dah salah so mana-mana jawapan yang ada P confirm salah lah A dah salah Okay. Kemudian I dikenali sebagai sudut tuju R adalah sudut pembiasan So calon kita yang ada kat sini lah R dengan S R dengan S Jadi by right Kalau saya ganti sudut tuju Mestilah R saya sudut tuju Nampak tak cahaya ni Dia tuju daripada R Pergi ke S Betul tak? Tapi Sepatutnya awak sedar bahawa Konsep untuk menggunakan Snell's Law adalah Apabila cahaya datang daripada medium tumpat, kita mesti ambil i kita daripada less denser, r kita daripada denser. That is why kita dapat jawapan sebagai sin s s Allah s pun sin s bahagi sin r Ok, kita ambil yang ni dulu S dulu, baru barulah kita bagi dengan R Yang jawapannya C, bukan D Ok, bukan D Kalau awak ambil, namakan sudut lah kan? Kita try sudut Katalah S ni adalah sudut uh, Kita nampak kan, bukaan dia besar kan Katalah kita ambil 60 R ni kita ambil kecil lagi, 20 Ok, cuba awak ganti kan Sin S Iaitu sin 60 bahagi sin 20 Awak akan dapat jawapan n yang lebih besar daripada 1 Which is logical Semua nilai refractive index minimumnya 1 Dan mesti lebih daripada 1 Kerana n sama dengan 1 adalah milik udara n sama dengan 1 adalah milik air Udara punya So any material must be more than 1 shouldn't be less than one material apa yang lebih kurang tumpat daripada udara tak ada kita tak boleh nak fikir kan yang tu dia punya standard dia paling kecil udara satu dan ini jadi tak logik kalau awak terbalik kan cuba awak ambil jawapan D ni kalau awak tak percaya ambil jawapan D awak ambil sin 20 bahagi sin 60 awak akan dapat 0 point something nilai N yang 0 point something saya kata is illogical tak betul mana ada n yang kurang dari 1 Mana boleh kosong point something Benda apa yang lagi kurang tumpat daripada air eh, daripada udara Ok ni udara tau Dia cakap air pula Udara Tadi bahasa Inggeris saya cakap tu Udara Ok 18 Antara berikut manakah mengaplikasikan pantulan dalam penuh Ok kanta pembesar refraction Cermin pantulan Ha, inilah prism Uh, prism periscope okey, pakai prisma kan dia terpantul dalam penuh dalam prisma tu mikroskop gunakan refraction salah 19 Raja Lima menunjukkan satu objek diletakkan di hadapan sebuah kanta cembung dengan panjang fokus 10 cm f. Okey, itu maklumat dia. Kemudian objek diletakkan 15 cm ni adalah U. Okey, soalan kata apa? Apakah ciri-ciri imej yang terbentuk? Okey, kita kira gunakan formula kantan nipis 1 per F sama dengan 1 per U tambah 1 per V ok, kita cari 1 per V dulu Alhamdulillah 1 per V sama dengan 1 per F tolak 1 per U 1 per V, ingat ya eh? nampak ni, saya maintainkan lagi saya tak tinggal macam video yang lepas juga So 1 per F Untuk kanta cembung Ok positif cembung 10 Tolak 1 per 15 Berapa 1 per V saya? Ha, sekejap saya kira 1 per 10 Tolak 1 per 15 Dapat 1 per 30. So V saya terbalik kan Sini terbalik jadi V per 1 Sini pun kena terbalik 30 lah 30 cm Ok ha, Habis cikgu Saya dapat 30 cm Tapi tak ada jawapan pun cikgu Kenapa cikgu kira V Apa semua benda ni kan Ok tujuannya adalah Apabila anda mendapat jawapan V Dengan nilai positif Kan eh, awak dapat ni 30 Bukan negatif 30 Positif Ini bermaksud Bila V positif nya adalah Image Real Nyata Ok Image nyata Kalau dapat V negatif Image Virtual Maya So nyata Kita padam lah Yang mana maya tu Lempak buang Maya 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 Ok tinggal B dengan C saja. Okay. Nyata, nyata, sonsang, sonsang Ok, dikecikkan ke dibesarkan Alright Kita tengok Formula linear magnification M sama dengan V bahagi U Kita moduluskan Sebab semua nilai akan jadi positif lah Ok Kalau kita dapat M sama dengan 1 Maksudnya same size Kalau M lebih besar dari 1 Maksudnya dibesarkan Kalau M lebih kecil dari 1 Dikecilkan Ni seganda Ni lebih uh, kurang daripada seganda maksudnya kecil lah kan uh, ok tengok berapa hasil lah V30 U15 dapat apa 2 bila M sama dengan 2 itu bermaksud image adalah 2 kali ganda lebih besar dari objek uh, maksud 2 di sini adalah 2 kali ganda two times bigger. So diperbesarkan lah, diperbesar, diperbesar mana? Diperbesar. Ha, nih magnified C. So cara ni pertama awak akan pakai uh, thin lens formula, formula kanta untuk menentukan V awak positif ke negatif. Cara kedua adalah linear magnification yang mana awak boleh cari nilai berdasarkan panduan ni sama dengan satu ke besar pada satu ke kecil pada satu macam tu eh? dua kali dah soalan ni keluar hati-hati 20 rajah menunjukkan span yang digenggam boleh kembali ke bentuk asal ini adalah konsep kekenyalan sifat kenyal suatu objek tu adalah sifat boleh kembali kepada bentuk dan saiz asalnya tu keyword di situ Okay sampai sini saja untuk bahagian pertama Kelantan jumpa lagi dalam bahagian yang seterusnya terima kasih assalamualaikum bye